Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah sampai kepada saya sebuah video di mana Ustaz Kazim Alias memberi beberapa petua ayat Quran, surah dan zikir yang patut dibaca untuk beberapa penyakit tertentu. Ayuh sama-sama kita tonton, kemudian saya berikan ulasan dan reak. Ada yang kena kanser, tioma, leukemia, sis, ketumbuhan. Jadi saya nak ajar pada tuan-tuan kalau saya mati pun, saya rasa puas hati. Ilmu ni saya tak simpan untuk saya seorang. Baik. Jadi kalau anak kita, siapa-siapa pun yang ada penyakit yang saya sebut tadi, seboleh-bolehnya pergilah umrah. Pilah dengan siapa pun, pilah. Tetapi masa tuan-tuan nak buat tawaf, di sini lampu hijau. Tiang hijau, lampu hijau. Kita nak masuk niat tawaf. Ni hijir, apa nama Hajarul Aswad yang ni lampu hijau. Bila tuan-tuan niat saja tawaf, tuan-tuan mula membaca surah Al-Fil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Berapa banyak nak baca ya, ustaz? Seribu kali. Sepanjang tawaf. Mana nak habis ustaz? Makcik dapat seratus je ya, ustaz. Tak apa. Lepas semayang sunat, tawaf, buat sa'i. Sepanjang tujuh kali pusing sa'i tu, keliling patah balik, sambung lagi. Ustaz, makcik dapat dua ratus baru ustaz. Tak apa, sepanjang makcik duduk di Mekah, enam hari di Mekah, dalam masjid, dalam hotel, dalam masjid, dalam hotel, baca surah Al-Fil. Dalam situ ada satu ayat nama dia, Tarmihim bihijaratim min sijil. Allah rejam. Allah perintahkan burung-burung ababil. Rejam mereka dengan batu-batu sijil. Faja'alahum ka'asfim makul. Tuan-tuan, ayat ini sangat berkhasiat untuk membunuh sel-sel jahat dalam badan kita. Sama ada sel kanser ke, kimia, ke, apa benda ke. Kan? Buat seribu kali. Ustaz, saya tak pergi Mekah. Boleh tak saya buat di Padang Serai ni? Boleh tak? Kan? Tapi Kaabah tak ada. Tak payah buat Kaabah macam tu. Makcik duduk di rumah lepas mayang baca seribu kali. Nombor dua. <tuh> Bila sakit, ambil tapak tangan. Makcik ada breast cancer. <tuh> ambil tapak tangan, <tuh> letak. Baca, ya Latif. ya Latif. Ya Latif. Ya Latif. Ya Latif. Ya Latif. Berapa kali Ustaz? Kau suka lah. Ya Latif ini, Fadilat dia tuan-tuan meredakan kesakitan, menghilangkan kesakitan. Nama dia pain killer nama dia. Tak payah nak telan pain killer. Ya Latif, ya Latif. Jadikan amalan zikir seharian. Nombor tiga. yang ketiga. Ni nama dia air minuman. Mak cik, pak abang akak yang ada kanser dan sebagainya tadi, nak minum air, ambil air letak nak makan berat, letak berat, letaklah sebuah makanan, bacakan kepada makanan tadi, surah ar raqdu Sampai habis satu surah. Dan makan, minumlah yang kita dah baca dengan surah ar-ra'd. Jadikan amalan kita. Tuan-tuan, bulan 8 yang lepas, ada satu perempuan, umur dia 50 tahun, dia ada kanser di breast dia, dan ada kanser di otak dia. Doktor nak potong buang kanser dia. Doktor nak belah kepala dia. Dia mai jumpa saya, dia telefon minta saya datang melawat dia. Saya pi. Saya kata sabang sat dulu kak. Lah ni kak buat macam ni, kak buat macam ni, kak buat macam ni. Sabang sat dulu, buat kimo dulu kak. Pi hospital buat kimo, tak usah duk belah lagi. Mana nak jadi sepih pak kak oi kalau kak buang? Buat kimo. Dia sempat buat kimo tiga kali, dia hantar mesej pada saya dua minggu lepas. Tuan-tuan, dia kata, Ustaz, Alhamdulillah, yang di sini dah tak ada, yang di otak pun dah tak ada. MRI dah buat, CT scan dah buat, tak ada kanser dah. Saya kata, habis tu, kimo kena buat lagi. Doktor kata, kena buat lagi lah, cukup ke enam kali. Mah, buat lah, ikutlah cakap doktor. Tapi akak kena buat lagi yang saya sebut, amalkan terus. Tuan-tuan, doktor tanya pada dia, makan ubat kampung kah? Di mana berubat? Nurse main bisik, berubat di mana? Saya cakap kat dia, kak, bagi tahu kat depa, Quran itu menyembuhkan. Al-Quran itu ubat dan penawar. Wa nunazzila minal Quran ma huwa syifa' wa rahmah, ubat dan rahmat. Yang ni yang tuan-tuan saya nak ajar pada tuan-tuan malam ni saya ijazahkan pada tuan-tuan untuk tuan-tuan amalkan dan sebarkanlah benda ini pada orang lain mudah-mudahan ada manfaat kepada kita baiklah kita sudah pun sama-sama menonton dan mendengarnya Pertama sekali ustaz berkata yang saya kod balik kalau saya mati pun saya puas hati ilmu ini saya tidak simpan untuk saya seorang ini adalah satu uh, sikap yang bagus sikap yang betul kerana apabila kita semua termasuk saya para penonton yang dirahmati Allah semua meninggal dunia amalan kita semua terputus kecuali tiga ilmu yang dimanfaatkan sedekah jariah dan doa daripada anak yang soleh Cuma apabila kita bincang tentang ilmu, hendaklah kita pastikan ia adalah ilmu yang soheh lagi benar supaya kita ni benar-benar mendapat pahala daripada ilmu yang tersebar itu. Janganlah pula menyebarkan teori-teori sendiri. Dan sudah tentu janganlah pula menyebarkan perkara-perkara yang batil kerana dibimbangi yang dapat Tubuh yang dapat bukannya pahala secara berterusan tetapi dosa secara berterusan. Oleh itu saya ni sangatlah berharap agar para agamawan, para ustaz dan ustazah mereka ini mengajar sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bukannya sunnah diri sendiri. Jadi yang pertama ni satu sikap yang bagus tetapi nanti saya akan jelaskan kenapa yang saya masukkan antara sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sunnah diri sendiri. Sebab saya perhatikan sebagai ustaz mereka suka menyampaikan petua-petua sendiri supaya diri sendiri yang up, diri sendiri yang menjadi masyhur. Mereka tidak mahu mengajar sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seolah-olah ada satu alahan, ada satu alergi yang sangat serius apabila mengajar sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, seterusnya ustaz mengajar tiga petua. Pertama ialah untuk membaca surah Al-Fil dengan seribu kali atau semutkan sama seperti yang kita sama-sama dengar surah Al-Fil tu. Ustaz kata sangatlah berkesan untuk membunuh sel-sel yang jahat seperti sel kanser. Para penonton yang dirahmati Allah. Saya yakin semua tahu tentang surah Al-Fil. Kalau tak tahu pun secara ringkasnya, ia berkaitan dengan tentera bergajah yang hendak memusnahkan Kaabah. Lalu Allah Subhanahu wa taala mengutus ha, sekumpulan burung yang datang melontarkan batu sehingga memusnahkan gajah. Bukan memusnahkan sel kanser, memusnahkan gajah. Jadi seandainya surah Al-Fil tu hendak dibaca berdasarkan kisah ataupun pengajaran dalam ayat. Kita ni nak bunuh gajah ke nak bunuh sel kanser? Kita ni nak bunuh gajah ke nak bunuh uh, sel tumor apa semua tu? Ataupun sel-sel uh, jahat? Kan? Jadi, uh, sebab ustaz-ustaz uh, ni, mereka punya cara apabila sesuatu ayat tu lebih kurang dengan maksud yang mereka nak, mereka guna. Padahal kalau kita tadabur ayat itu, burung tu, uh, sekumpulan burung yang datang tu, membawa batu-batu di uh, paruh mereka tu uh, dan melontarnya memusnahkan tentera bergajah bukannya memusnahkan sel kanser dan bukannya memusnahkan sel tumor dan sebagainya dan kalaulah itu yang dimasukkan bukan sekadar sel kanser seseorang itu yang musnah orang tu pun sekali musnah kan? Uh, dan bila saya dengar ni antara perkara yang saya fikirkan uh, ustaz ada ajar tak? Kepada umat Islam Saudara-saudara kita di Palestin Untuk baca layak ini Supaya Allah pun mengutuskan burung Untuk melontar batu kepada Zionis Israel Sehingga tentera mereka pun dimusnahkan Bukankah itu lebih patut? Dan kalau ini, kes ni memang patutlah Sebab yang nak dimusnahkan ialah aa, Tentera Zionis Israel kan Maka datangnya burung dengan jumlah yang banyak membawa batu-batu yang dilontarkan sehingga memusnahkan tentera Zionis Israel. Itu lebih munasabah daripada untuk membunuh sel-sel kanser -sel ya. Sel-sel ni kecil sebenarnya ataupun sel tumor dan sebagainya kan. Sebab kalau nak pegang pada zahir ayat, ayat ni sepatutnya diajar kepada umat Islam kita, saudara-saudara kita di Palestin untuk dibaca ataupun mungkin kita di Malaysia pun boleh baca. Kan? Kita di Malaysia ni pun boleh baca. Untuk saudara-saudara kita di Palestin, sebab uh, if you think critically kan okay, jangan mengikutnya kita fikir secara kritikal. Hmm, kenapa nak baca kita saja yang baca untuk pesakit? Kenapa tidak pula diajar kepada saudara-saudara kita yang sedang dizalimi di Palestin atau kita sendiri yang baca? Tidak kan? Nah dan uh, Rasulullah pun sallallahu alaihi wasallam tidak mengajar sedemikian. Sebaliknya kita mendoakan kemustahan Zionis dan keselamatan umat Islam kita di Palestin. Okey, kemudiannya zikir alati Al sebagai painkiller dan juga membaca surah ar-raqdu dan dibacakan bila ustaz cerita apa dah ada minuman dah makanan dah dihidangkan baca surah ar-raqdu sampai habis kemudian baru makan dan minum baca surah ar-raqdu tu pendek ke panjang ustaz Okey. Baik, kemudian ustaz membawa satu kisah bagaimana satu perempuan tu ada sakit kanser, lalu uh, perempuan itu pun mengamalkan petua-petua yang ustaz ajar ini, lalu kansernya pun hilang. Alhamdulillah. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, saya nak cerita satu benda yang mungkin kalian juga tahu bahawa dalam bidang perubatan moden, bila mereka mencipta sesuatu ubat yang baru, ubat itu akan melalui satu yang disebut sebagai trial ataupun clinical trial di mana Jumlah orang yang akan mencuba ubat tu bukan seorang Bukan dua, bukan lima, tetapi ribuan Ramai, saya tak tahu jumlahnya Tetapi jumlahnya sangat besar Dan katakanlah, katakanlah lima ribu orang Okey Dalam lima ribu orang tu Mereka semua diberi ubat yang sama Tetapi ubat tu yang saya maksudkan, yang saya faham Ada sebahagian memang mengandungi ubat Maknanya dalam kapsul tu Dalam kapsul tu memang mengandungi ubat satu lagi kapsul kosong ataupun tepung yang disebut sebagai placebo untuk mereka tahu sama ada uh, ianya benar-benar membantu ke ataupun kerana mungkin kesan psikologi ke sebab mereka ni ada penyakit tertentu maknanya mereka akan panggil siapa yang ada sakit ni ni datang volunteer untuk cuba ubat baru. Mereka pun datang. Jadi yang datang tu 5,000 orang lah katakan. They need 5,000 people. Datanglah 5,000 orang dengan penyakit tertentu itu. Maka mereka kata, kata, this is a new medicine. This is a new drug on trial. Who want to try? Kan? Jadi ubat ni kadang-kadang dia ada kesan psikologi positif. Maka ubat sembuh. Lalu mereka pun makan. Tapi dalam ubat tu, dalam 5,000 tu, mungkin 3,000 diberi ubat yang memang ubat. Lagi 2,000 tu diberi placebo yang cuba pesakit yang cuba atau orang yang menawar diri untuk cuba dia tak tahu sama ada ini ubat atau placebo tapi orang yang bagi tu dia tahu dan selepas tu mereka akan check ok ha, sesiapa yang berada dalam bidang ni dalam bidang pharmaceutical ke apa mereka akan tahulah mungkin boleh memberi penjelasan yang lebih detail dalam ruangan komen kan tapi yang saya nak sampaikan di sini ialah sesuatu ubat tu mereka nak tentukan berkesan atau tidak mereka mengambil kira jumlah yang ramai bukan satu dua kes dan kalau pun katakanlah 5,000 tadi saya bagi contoh kan. Kalau dah approve pun, kalau dah okay pun terbukti berkesan, bila ubat tu pun terus diberikan pada pesakit, mereka pun tetap juga uh, monitor uh, mengikuti perkembangan apakah ia berkesan atau tidak ada side effect atau tidak so it is a big process long process dan mereka tidak akan membuat kesimpulan berdasarkan satu dua kes. Apa yang berlaku sekarang ni bukan sekadar Ustaz Kazil Alias ya, tapi ustaz-ustaz lain pun sama juga bila mereka menyampaikan sesuatu petua, mereka akan cerita, oh ada pesakit ni dia sekian-sekian sekian, saya bagi petua ni dia baik. Ada pesakit tu sekian-sekian sekian, saya bagi petua ni baik. Kan macam baru ni kita dengar uh, ustaz seorang tu yang mengharamkan taekwondo kan. Lalu ada seorang ibu yang macam gila semacam bila pergi rumah dia, tengok di rumah dia ada pakaian uh, taekwondo anak dia. Lalu dia ambil baju tu dibakar dan dan ibu tu pun sembuh. Lalu dia pun buat kesimpulan, ah ha, inilah salah satu sebab haramnya taekwondo. Hello, you cannot make a conclusion based on one case. Anda tidak boleh membuat kesimpulan berdasarkan satu kes sebab ada banyak faktor-faktor lain yang terlibat. Kan? Ha, jadi ni yang taekwondo tu lah samalah juga. Ha, barangan bundle kan. Barangan bundle tu saya buat saya dah buat react tentang taekwondo tu Ustaz Syih dah buat react kan? Barang dengan bandel pun sama juga Ada uh, satu pasangan membeli baju sejuk untuk anak Kemudian jadi tak betul apa Lalu suruh bakar baju sejuk tu Anak pun sembuh Satu case you cannot make Conclusion Anda tidak boleh membuat rumusan Bahawa petua anda tu berkesan Semata-mata kerana satu case Okey lah Mungkin ada beberapa case lain yang tak dicerita Okey berdasarkan 5 case 10 case tak boleh Dia kena ambil kira jumlah yang banyak Dan ini kelemahannya perubatan yang disebut sebagai perubatan Islam kita semata-mata berdasarkan beberapa kes yang sembuh lalu mereka berkata petua mereka tu yang betul padahal mungkin tidak padahal macam kes perempuan tadi tu mungkin rawatan kimo tu yang membantu mungkin juga ada faktor-faktor yang lain jadi semata-mata berdasarkan satu kes itu bukanlah bukti bahawa ia adalah petua yang mujarab para penonton yang dirahmati Allah mesti tahu Mesti ambil tahu hal ni supaya anda tidak tertipu semata-mata kerana satu dua kes, empat lima kes. Terus ia adalah petua yang mujarab. Tidak, tidak sedemikian ya. Ia tidak semudah seperti itu. Di sini mungkin di kalangan para penonton ada yang kata, "Ha, tengok ni kapten ni, dia tidak beriman dengan ayat Quran." Ayat Quran kan kata, ustaz pun tadi di penghujung video ada baca kan. Ayat yang menerangkan bahawa Al-Quran ini adalah syifa, penawar dan juga rahmat. Okey, para penonton yang dirahmati Allah, mana-mana perawat Islam, mereka akan baca satu ayat ni. Okey, yang ini ayat 82 surah Al-Isra, surah yang ke-17. Ini ayat yang sangat masyur. Semua akan baca ayat ni. Ayuh sama-sama kita baca juga ayat 82 surah Al-Isra di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minina wa la yaziduz zalimina illa khasara dengan maksudnya dan kami turunkan dengan beransur-ansur dari Al-Quran Ayat-ayat suci yang menjadi ubat Yang menjadi penawar dan rahmat Bagi orang-orang yang beriman kepadanya Dan sebaliknya Al-Quran Tidak menambahkan orang-orang yang zalim Melainkan kerugian juga Keria, Kerugian juga Jadi berdasarkan firman Allah وَنُ, وَنُ, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءُ وَرَحْمَةٌ Allah menurunkan Al-Quran berasal-asal ayat-ayat yang merupakan syifa dan rahmat Berdasarkan satu ayat ini Semuanya berhujah dengan ayat ini bahawa Al-Quran ini seluruhnya adalah penawar, adalah penyembuh untuk penyakit-penyakit fizikal. Maka masing-masing akan keluarkan teori. Aa, untuk ayat ni Uh, penyakit ni surah ni penyakit ni kan bahkan surah arak tu tu sendiri saya pernah dengar ustaz lain cerita untuk rawatan sihir yang ni pula cerita untuk rawatan ha, uh, cancer kenapa surah arak tu sebab arak tu kan kilat dengan guru so kilat tu kilat kepada sel-sel cancer -sel itu teori mereka Okay, baik saya nak bagi satu perumpamaan terlebih dahulu saya bagi satu ayat eh Ahmad makan. General Ahmad makan. Kita pun boleh hmm Ahmad ni makan apa? Dia makan macam-macam kot. Oh, dia belasah semua je sebab ayat ni umum. Jadi dia boleh makan semua benda saja. Kemudian Ahmad ada kemudian ada satu lagi kenyataan, kenyataan kedua, Ahmad makan yang halal dan thayyibah. Ha, yang kedua ni yang lebih terperinci menjelaskan apa yang umum dalam kenyataan pertama. Boleh tangkap? Ini sesuatu yang berlaku dalam kehidupan biasa kita. One, there is a general statement. Second, there is a more specific statement. The specific statement uh, explains the general statement. Pertama, ada satu kenyataan yang umum. Kedua, ada satu kenyataan yang terperinci. Maka, kenyataan yang terperinci itu menjelaskan kenyataan yang umum. Okay? Jadi, kenyataan yang umum apa? Ahmad makan. Maka, bila dia umum, boleh. Dia makan macam-macam. Dia main berasah je semua makan. Tetapi adanya kenyataan kedua, Ahmad makan halal dan thayyibah. Oh, dia bukan belasah semua dia makan yang halal dan yang thayyibah. Kenyataan yang kedua menjelaskan kenyataan yang pertama. Okey, sekarang kita kembali kepada al-Quran sebagai syifa. Okey, yang dibaca selalu ialah ayat 82 surah al-Isra. Ada satu ayat lain dalam al-Quran yang jarang-jarang kita jumpa orang baca apabila dalam konteks rawatan dalam konteks rawatan penyakit-penyakit fizikal. Bahkan mungkin di karangan para penonton pun tak pernah jumpa ayat ni. Padahal ada. Yang ini ayat 57 surah Yunus. Okey, ayat 57 surah Yunus. Ayuh sama-sama kita baca. Ya ayyuhan nas qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum. Mau'izatun mir rabbikum wa shifao lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin wahai manusia sesungguhnya telah datang kepada kamu al-Quran yang menjadi nasihat pengajaran mau'izatun mir rabbikum dari tuhan kamu wa shifao lima fi suduri dan menjadi penawar menjadi ubat bagi apa yang ada dalam dada kamu Penyakit yang ada dalam dada kamu Penyakit-penyakit hati Bukan, bukan sakit jantung Penyakit-penyakit hati Okay, wahuda warahmatul lil mukminin dan juga menjadi petunjuk serta rahmat bagi orang-orang yang beriman. Okay, ayat ini lebih spesifik daripada ayat 82. Ayat 82 surah Al Isra itu bersifat umum, syifa itu bersifat umum. Tetapi ayat yang ke 57 surah Yunus ini spesifik. Dia menjelaskan Apakah syifa yang dimasukkan oleh ayat 82 surah al-Isra? Ia adalah syifa, ia adalah penawar kepada penyakit-penyakit hati. Seperti penyakit kalau yang non muslim penyakit kafir ke, penyakit munafik ke, kepada kita orang Islam penyakit cinta dunia, penyakit dengki, penyakit kedekut, penyakit boros dan pelbagai lain daripada penyakit-penyakit hati. Ini yang diubati oleh Al-Quran. Ringkasnya Al-Quran adalah ubat betul untuk penyakit-penyakit hati, akhlak yang buruk, penyakit marah, penyakit tidak sabar, penyakit cinta dunia, penyakit memuliakan kehidupan dunia, penyakit lupa akhirat dan semua-semuanya ataupun apa yang disebut sebagai penyakit-penyakit hati yang perlu kita sucikan, perlu kita bersihkan dengan tazkiyatun nafs. Inilah syifa yang dimasukkan oleh al-Quran. Sebab itulah kalau kita rujuk kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada zaman baginda ada je para sahabat yang sakit tu, sakit ni, sakit tu. Baginda tidak pula aa, Diagnose uh, ataupun memberi ubat, oh, kau baca surah ni, kau baca ayat ni, kau baca zikir tu, kau baca zikir ni, tidak. Yang ada ialah surah Al-Fatihah, Ayatul Kursi, surah Al-Kafirun, surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq, surah An-Nas. Al Selain itu tak ada. Selain itu yang ada ialah bagi dia sendiri, bagi ubat-ubat yang selari dengan zaman tu Seperti madu ke, habat tu saudah ke dan sebagainya dan sebagainya. Ya, Okey. kembali kepada ayat 82 surah Al-Isra tu, ayat yang famous tu. Ayuh kita rujuk. Tafsir Ibnu Kasir. Apa yang beliau kata ya? tafsir terhadap ayat 82 surah Al-Isra beliau sendiri berkata maksudnya yang ini menghilangkan apa yang ada dalam hati dari pelbagai jenis penyakit seperti keraguan kemunafikan, kesyirikan serta penyimpangan dari sifat hati yang mulia dan kecenderungan kepada sifat hati yang buruk maka Al-Quran adalah penyembuh daripada semua penyakit itu ha, sebab tu tadi saya tak teragak-agak untuk mengkritik atau menyindir petua-petua yang dibelikan oleh Ustaz ataupun oleh mana-mana Ustaz lain Baca ayat ni lah, baca surah ni lah, baca zikir lah. Sebab mereka ni sebenarnya mempermainkan Al-Quran. Kalau kita tadabur ayat itu, kita semak ayat tu, tak ada kaitan pun. Yeah? Dan mereka pun sebenarnya, mereka cari ayat yang lebih kurang dengan penyakit tu. Dan lu mereka pun kata lah, baca ayat ni. Padahal macam tadi tu, surah Al-Fil tu, bukan sekadar sel kanser yang mampus. Bukan mampus lah. Bukan sekadar sel kanser yang terhapus. Manusia tu pun terhapus. Sebab saya, surah Al-Fil tu merujuk kepada burung-burung yang melontar batu yang memusnahkan tentera gajah. Bukannya memusnahkan sel kanser. Al-Latif tu itulah salah satu sifat ataupun nama Allah. Yang dijadikan bahan zikir tu apa? Okay, itu untuk kita mengenal salah satu sifat Allah, salah satu nama Allah. Demikian juga dengan surah Ar-Ra'du kan. Jadi mereka ni main, main ambil je ya ayat, main petik saja ayat. Kemudian dijadikan petua-petua. Kemudian bila ada satu dua kes yang berjaya, Lalu mereka pun berkata, ha tengok, petua aku ni benar-benar berjaya. Lalu mereka menghalalkan, mewajarkan, menjustifikasikan rawatan mereka tu dengan ayat 82 surah Al-Isra. Sementara ayat yang memperincikan apakah syifa yang dimasukkan oleh ayat 82 itu, mereka diam saja. Yang ini ayat 57 surah Yunus. Bahawa penyakit yang disembuhkan oleh Al-Quran ialah penyakit hati dan bukannya penyakit fizikal. Penyakit fizikal ada yang ini apa yang ditunjukkan sendiri oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, macam mula-mula tadi saya kata, mereka ni nak ajar sunnah sendiri-sendiri tapi tak mau ajar sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal kalau kita rujuk dalam hadis-hadis terdapat macam-macam zikir dan ruqyah Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amalkan dan juga ajarkan. Bahkan terdapat juga rukiah yang malaikat Jibril ajar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril tak ajar dengan ayat Quran. Tak ajar ya Rasulullah baca ayat ni baca ayat tu. Jibril sendiri ajar uh, rukiah yang lain adalah sahih Muslim ya. Tapi tak apa. Uh, saya nak memudahkan kepada para penonton semua. Satu sunnah Ha, okay, saya pun nak bagi petua juga tapi bukan petua saya petua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yang ini surah al-Fatihah itu sendiri salah satu keutamaan surah al-Fatihah ialah ia juga adalah penyembuh kepada penyakit fizikal Okay, ini berdasarkan tunjuk ajar Rasulullah Bukannya saya sendiri tambah Dan ini tidak kontradik dengan apa yang kita baru sebut tadi Tentang ayat 57 surah Yunus Kerana Rasulullah ini adalah penjelas Al-Quran Baik Saya bawa hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ad-Darimi Dalam sunannya hadis nombor 3236 Atau penomboran lain hadis nombor 3413 ya Ia daripada Abdul Malik bin Umair Beliau berkata Kala Kala Rasulullah SAW fi fatihatil kitab shifaun min kulli da'in dalam dalam surah al-fatihah itu terdapat syifa terdapat penawar terdapat penyembuh min kulli da'in bagi setiap penyakit surah al-fatihah tu semua orang hafal semua orang tahu tapi macam tak glamour lah baca macam tak best lah baca sebab biasa baca kan okey Hadis ini darjatnya sanatnya soheh tetapi mursal kerana Abdul Malik bin Umair bukanlah sahabat Berarti, dia tidak berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti dulu meskipun ia adalah ad Daif kerana mursal Tetapi ia memiliki penguat Daripada sebuah kisah lain Daripada sebuah hadis lain Dalam Sahih Al-Bukhari Hadis nombor 5296 Atau penomoran lain Hadis nombor 5737 Hadis yang panjang Mesti para penonton juga pernah dengar Tentang Bagaimana sekumpulan sahabat dalam satu perjalanan mereka menjumpa satu kabilah yang ketua kabilah itu, ketua kampung atau ketua kabilah a uh, di sakit kerana disengat kala jengking. Okey. Lalu Abu Said Al-Khudri membacakan surah Al-Fatihah berulang kali ke atas uh, ketua kampung itu sehinggalah dia sembuh. Dan ketua kampung itu pun menghadiahkan mereka beberapa ekor kambing kan. Lalu mereka pun, eh boleh tak kita mengambil upah daripada Al-Quran? Mereka tak berani makan kambing tu. Balik ke Madinah. Lalu mereka tanya kepada Rasulullah SAW. Rasulullah kata, okey boleh manfaatkan daripada kambing tersebut. Eh, maknanya boleh makan lah. Jadi daripada hadis sahih ni, boleh menggunakan surah Al-Fatihah sebagai Uh, penawar sebagai ubat bagi penyakit fizikal dan hadis ini menjadi penguat kepada hadis Sunan Ad-Darimi yang saya bacakan tadi bahawa fi Fatihatil Kitab syifaun min kulli da'in dalam surah Al-Fatihah itu terdapat syifa bagi uh, min kulli da'in bagi setiap jenis penyakit maka ada banyak zikir-zikir rukiah yang Rasulullah ajar dan saya tak mau ajar, bukan saya tak mau ajar, bukan saya kedekut. Yang itu tu boleh saja rujuk kepada mana-mana buku yang mengajar zikir berdasarkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini saya nak stres sebab di luar sana banyak buku-buku yang rawatan-rawatan Islam kononnya yang masing-masing memberi petua sendiri-sendiri. Yang yang Rasulullah ajar, yang Rasulullah amalkan, macam saya kata tadi kan, ada alergi. Mereka tak nak, mereka tak mau. Okey, tapi tak apa. Sebab mungkin tak hafal. Mungkin tengah sakit, susah nak baca. Tak apa. Baca saja surah Al-Fatihah. Kalau sini sakit ke mana sakit, baca saja surah Al-Fatihah. Tiup di tangan dan sapulah di situ. Kalau boleh... Kalau di sini boleh sampai serus dan tiup, amalkan saja. Surah Al-Fatihah adalah surah yang terbaik dalam Al-Quran. Hadis-hadis yang menerangkan keutamaannya adalah hadis yang soheh. Hadis yang saya baca tadi ini mursal. Tetapi ia memiliki penguat daripada soheh Al-Bukhari tentang kisah sahabat yang merawat ketua kabilah yang disengat dengan kala jengking maka ini sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini penjelas daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah saja tak payah nak kena fikir surah apa tak payah nak kena baca seribu kali tak payah nak kena pergi umrah tak payah nak kena duduk makanan dah hidang kan ni eh? Dah makan ni, tapi kena baca surah Ra'adu. Surah Ra'adu tu bukannya pendek seperti surah Al-Kawasar. Bukannya pendek seperti surah Al-Ikhlas. Okey, tak apa. Bila-bila masa pun boleh baca tanpa bilangan tertentu. Saya pun sendiri kadang-kadang, kalau pening kepala ke apa ke, baca saja surah Al-Fatihah, tiup di tangan dan sapu di kepala. Begitu saja, mudah saja. Dan inilah sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan sunnah saya dan bukan sunnah mana-mana ustaz selebriti yang lain. Okey. Kalau yang rajin nak mengkaji, ha, silakan mengkaji zikir-zikir lain, rukiah-rukiah lain yang diajar oleh Rasulullah SAW, termasuk juga rukiah yang diajar oleh Madaikah Jibril kepada Rasulullah SAW. Mereka tak ajar baca ayat ni, baca zikir ni, baca nama Allah tu tiup 10 kali, 40 kali, apa semua tu, tak, tak, ya. Okey, jadi para penonton yang dirahmati Allah, ini adalah satu yang widespread, tersebar luas di Nusantara ni. Okey, ayat ni petsurah ni zikir ni petua tu petua ni tapi semua adalah sunnah diri sendiri supaya diri sendiri jadi masyhur eh ustaz sekian-sekian ajar ni ustaz sekian-sekian ajar tu sebab namanya disebut nama rasulullah mereka ni alergi mereka ni rasulullah um, yang mereka muliakan ialah sambut birthday happy birthday to you sambut tak maulid kan itu saja yang lain-lain tu tong sampah tak ada kat sini Okay? yang lain-lain tu pum, masuk tong sampah Mulut tak sebut action speak louder than words tapi masuk tu sampah. Okay, yang mereka sendiri aja itulah yang mereka agung-agungkan. Baiklah, nah demikian yang ingin saya ulas dan petua yang saya nak sampaikan bukan petua saya tetapi daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baiklah saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.